masa saya dekat kilang dulu, saya tak nampak. Saya macam kurung dalam bila saya berniaga, saya nampak peluang tu banyak. So insyaAllah kita akan berusahakan lagi apa yang kita idamkan. Saya nak tengok siapa yang paling banyak jual. Saya fight antara dia dengan saya. Lepas tu saya nak fight diri saya dengan dia. Saya, dia beritahu saya, masukkanlah dalam Facebook. Okey, untuk iklan-iklan. Saya pun mencubalah. Okey. Memang tak pernah berniaga. Okey. Background ni pun kita tak ada berniaga. So kita mencuba. Bila saya dapatkan customer, ada dapat customer. Okey, daripada situ datang keseronokan saya pula. Untuk dah sampai 3 bulan ni, saya dah buat sampai 173,000. Saya anggap produk ni produk saya walaupun bukan saya yang buat. Saya cuba tanamkan diri saya nak jual sabun ni betul-betul. Saya akan letupkan dekat kawasan keluar. Kalau saya tak buat, dekat rumah anak ada 3 orang. Saya tak boleh buat apa. Saya kena teruskan juga. Saya nak berundur pun saya dah tak boleh berundur dah. Kami kalau boleh nak buat tadi buat cawan yang macam ni. Kalau boleh tahu apa raya ke dekat Mesir ke pendek ke macam saya. Baru masuk bidang ni kan rasa macam seronok. Ha, iyalah. Bila saya nampak peluang tu banyak depan mata kita. Masa saya dekat kilang dulu saya tak nampak. Saya macam terkurung dalam. Bila saya berniaga, saya nampak peluang tu banyak. So insyaAllah kita akan berusahakan lagi apa yang kita idamkan.